sing kana kiri kana pusing kiri. Ah, ada nak ya? 5, 6, 7, 8, 1, 2, 7, 8, 9, 10. Oh, kaki tak payah apa-apa? Tak payah. Senang ya? Yang ada dia kaki lah. Kadang ku mahu, kadang tak mahu. Kadang ku rindu, kadang tak rindu. Kadang ku cinta, kadang tak cinta. Kamu Zaz. Oh, kamu ni. Kamu Zaz. Zaz. Okay. Lepas tu korang buatlah macam ni ke? Hari ni Bella saja datang buat surprise dekat semua perempuan sama je kan? Semua perempuan sama je. Saya adalah salah seorang mangsa yang tertipu dengan gimmick tu. Jangan marah, dapat t-shirt. Dah, tak marah, okey dah.